tadi perlu dikeluarkan untuk mencapai sasaran SSL 100%. Berapakah tahap sara diri padi pada tahun ini? Butiran 04000 perikanan. Saya ingin mendapatkan jumlah tangkapan hasil ikan mengikut negeri pada tahun lalu dan tahun ini. Apakah rancangan-rancangan kerajaan untuk memajukan dan mengembangkan industri perikanan di negeri Perak? Butiran 040700 pembangunan aquaculture. Adakah kerajaan mempunyai apa-apa cadangan untuk membantu penternak-penternak ikan kui di kawasan Kampung Bali, Terono, Parlimen Batu Gajah? Pengusaha-pengusaha ini menghasilkan produk ikan kui berkualiti tinggi secara turun-temurun, tetapi tidak mendapat sebarang bantuan daripada kerajaan. Itu saja. Terima kasih, Tuan Pengerusi. Ya, Mat Parit. Terima kasih, Datuk Usi. Saya ada tiga perkara. Yang pertama, 01400 industri.